boleh ketua. Kementerian Pendidikan ini menerima peruntukan yang banyak. Alhamdulillah. Tetapi ia peningkatan bajet pendidikan ini tidak disajik, tidak meng, tidaklah menggambarkan peningkatan sistem pendidikan ini sendiri. Melihat kepada graf pertumbuhan pendidikan sepanjang 10 tahun ini, trennya menunjukkan kenaikan purata setiap tahun sekitar 3.1%. Tetapi adakah kita telah berjaya membangunkan manusia di sekolah itu soal yang kedua. Isu yang berlaku di Melaka sebagai contoh. Kita sedih bila Menteri Pendidikan ditanya semalam, adakah murid-murid ini boleh mendidik SPM? Dijawab bahawa murid-murid ini masih boleh lagi untuk mendidik SPM yang terlibat empat orang ini. Dalam kes video saya nak sebut dalam dewan ini pun kita rasa sedih. Bagaimana soal, bagaimana sekolah sudah menjadi tempat yang tidak selamat untuk murid-murid kita. Di diangkat di, di ataupun disebut bahawa mereka masih boleh lagi ambil SPM sedangkan isu ini bukan isu boleh atau tidak ambil SPM isunya memastikan sekolah ini menjadi tempat yang selamat untuk anak-anak kita Alhamdulillah sebentar tadi KSU Pendidikan telah mengeluarkan kenyataan murid-murid yang terlibat ini dipecat daripada sekolah serta-merta dan kalau nak ambil SPM pun ambil SPM di tempat yang lain kalau perlu ambil SPM di pejabat menteri pendidikan kalau perlulah buatlah situ, ambil ambil. saya rasa, sebab itu kadang-kadang kenyataan-kenyataan ini janganlah orang politik yang keluar ke kenyataan bagi kepercayaan pada penjawat-penjawat awam KSU, KSU kementerian mereka lebih mahir dan mereka boleh tahu macam mana cara berdasarkan polisi-polisi yang sedia ada menteri mungkin boleh buat video uh, happy birthday PM okeylah, makna uh, setakat itu tapi, kalau nak bincang lebih lagi ini kena bagi kepada penjawat-penjawat awam dan ini kita kita menyedihkan itu belum lagi kita bincang soal soal yang melibatkan isu Zara dan sebagainya. Saya tak nak salahkan menteri. Sebab apabila perkara itu berlaku, ia bukanlah salah menteri. Tetapi menangani persoalan yang telah berlaku itu perlu kepada kebijaksanaannya dan juga keprihatinannya lebih. Sepatutnya kita perlu wujudkan sekarang polisi sekolah selamat. Apa polisinya? Kita perlu untuk bertindak segera untuk mewujudkan bagaimana sekolah menjadi tempat yang selamat untuk anak-anak kita. Hari ini kita tengok video kita melihat isu kes video yang tersebar, yang tak tersebar, yang berlaku yang kita tak tahu macam mana lagi. Yang berlaku isu-isu yang kita tidak tahu. Masih belum lagi kita masih belum lagi sampai ke pengetahuan kita. Poi di ketua. Sebab itulah saya ingin ingatkan bahawa dalam kita menangani ataupun menerima bajet yang besar ini biarlah bajet ini boleh memanusiakan pelajar-pelajar kita menjadikan atau dalam istilah pendidikan kemenjadian murid-murid dan juga pelajar-pelajar kita. Pengerusi Puan Putua, -puan -puan, saya juga nak nak respon apa yang disebut tadi bahawa kalaulah uh, kita jadi kerajaan siapakah calon perdana menteri? Puan Pengerusi Putua, soal calon perdana menteri ni di kawasan di barisan kerajaan pun tak sepakat hanya perkataan harapan sahaja yang yang tegas menyatakan yang mak-mak tambun akan jadi Perdana Menteri. Saya nak tak nampak lagi Barisan Nasional bangun dah kata kalau lah mereka menang pilihan raya, tambun akan menjadi Perdana Menteri. Rakan di Sabah dan Sarawak pun tak pernah kata tambun akan menjadi Perdana Menteri. Mereka juga kata bahawa macam mana uh, nak bincang soal macam mana bajet ataupun duit yang kami akan akan ambil untuk nak laksanakan apa disebut oleh Ketua Bangkan tadi. Yang kita nak bahaskan dalam ucapan kita ialah bajet 2026 yang dibentang oleh Perdana Menteri, bukan bajet daripada Ketua Bangkang. Kalau nak bahas bajet Ketua Bangkang, kita jadikan Ketua Bangkang sebagai Perdana Menteri barulah kita bahas. Insya-Allah, terima kasih. Perit saya bertrim saya, saya mohon untuk uh, melihat dulu nak sokong atau tolak. Terima kasih.